Buat kali kedua setelah sekian lama untuk saya review sebuah speaker. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita ada sebuah speaker daripada Vinnfier. Nama dia ialah FlipGear Tango 220. Saya tak tahu kenapa 220 tak 221, 222 ke. Speaker ni memang laku keras kat Shopee, tambah-tambah time sale macam 11-11. Jadi saya pun ambil lah satu kan, nak cuba apa yang best sangat. Jadi kalau nak tahu apa benda yang best tu, ha, jom sama-sama kita unbox dulu kemudian kita review. Okay, kita buka dulu bubble wrap yang dekat sini. So inilah dia FlipGear by Vinnfier. Kita ada 80 watt max untuk extra bass dia. So nama produk ni ialah Tango 220. Dia ada 7 jenis LED. Dia ialah TWS, dia ialah wireless. Kita tengok kat bahagian sini, kalau nampak sini dia ada remote control, dia ada wireless, okay, bluetooth. Dia ada slot untuk micro USB. Dia ada juga aux cable, dia ada radio. Dia juga ada karaoke system dan dia ada USB drive system. Okay, not bad. Kalau nak beli ni akan dapat free wireless microphone secara percuma. Mungkin anda boleh karaoke dengan benda ni. Tapi jangan mengganggu ketenteraman awam lah. Jadi first kali dia beri aux cable. Okay, ini untuk microphone dan juga ini ialah dia punya jack. Kemudian diberikan microphone kecil mini yang comel ni. Okay, anda tengok. Rasanya ini guna, bukan guna bateri lah. Okay. Jadi yang paling besar, kita buat keluar dari tepi ni. Diberikan juga, okay, ada lagi satu mic. Kenapa dia bagi dua mic, tak sure lah. Tapi yang ini pelik sikit mic dia. Ini pakai bateri kot. Ya, mic ni pakai bateri. So macam anda boleh tengok kat sini. Okay. Inilah wireless mic lah rasanya. Sebab itulah dia tak ada aux cable. Seterusnya kita ada kita punya speaker ni sendiri. Okay. Kita diberikan juga kat sini. Kita ada user manual. Okay. Kita ada control, remote control dan juga cable. Inilah cable micro USB. Jadi itu je dibagi. Kita nak cuba try pasang tengok. Macam nak tengok, ini ialah portable speaker sebab dia ada tempat pemegang kat sini. So anda boleh bawa ke mana-mana lah anda suka kan. Macam nak tengok dalam video tadi, kita diberikan mic dengan wire dan juga mic tanpa wire. Dia guna bateri kat dalam ni. Sebenarnya lah speaker FlipGear Tango 220 ni dia jenis mudah alih, nak bawa ke mana saja pun senang. Kalau nak tengok dari segi rekaan kan, ha, kita tengok kat bahagian depan dulu lah. Okay, kita dekatkan sikit. Ah, ha, macam tu. Jadi kat bahagian depan ni kita ada woofer bersaiz 12 inci dan kita ada dua dekat sini. Okay, kat atas satu, dekat bawah satu. Saiz dia tak terlalu besar dan tak terlalu kecil. Dia macam ngam-ngam je dan dia tak terlalu berat pun. Anda nak angkat kan? Ha, macam tu. Dia okey lah. Tengah speaker memang berat. Tapi yang ini dia macam alah nak bawa sebelah tangan pun okey rasanya. Jadi saya nak onkan kejap. Ah, okey. Okey, anda boleh tengok lah. Kat bahagian depan ni kita ada LED. Okey, atas bawah ada LED. Dia berikan juga remote control. Remote control ni kita nak tukar dia punya LED pun boleh. Macam kita nak on dan off kan. Ha, macam tu kita on dan kalau saya tekan off juga. Saya tekan balik, on balik. Jadi kalau kita pusing, okey, kat bahagian bawah ni kalau anda tengok, inilah tempat okey nak letak pole untuk speaker. Jadi anda boleh lah letak terus dalam tu dan anda kunci kat bahagian belakang ni. Okey, dia ada macam lubang dia untuk kunci. Jadi untuk pemegang, anda boleh tengok belah kanan dia ada, belah kiri ni pun ada. Jadi anda boleh bawa macam ni. Ha, macam tu je, tak berat mana pun. Tak silap saya dia punya berat sekitar 2 kilo lah. Okey lah 2 kilo kan. Jadi kalau tengok kat bahagian atas tak ada apa. Okey, selalu anda boleh letak macam ni pun boleh. Ataupun anda boleh letak mengiring macam ni pun boleh. Tak ada masalah. Ha, macam tu okey. Jadi kita pusing pula dekat bahagian belakang. Okey, kat bahagian belakang ni ialah tempat kontrol dia. Memang banyak kontrol kat bahagian belakang ni. Macam anda tengok dekat bahagian atas ni ialah dia punya power dan juga volume. Dia sekalikan. Kalau anda ke kosong, dia akan off. Tapi kalau anda on je, bila dia ada volume tu, dia on. Jadi dia punya volume boleh set sehingga 30 dekat sini. Okey, kemudian kat bawah ni kita ada audio input, iaitu 3.5mm audio jack. Bawah sikit lagi kita ada slot untuk micro USB untuk charge sebab dia ada bateri kat bahagian dalam. Kemudian kat sini anda boleh nampak ini LCD. Ini kalau ditunjuk blue ni maksudnya bluetooth, boleh connect dengan bluetooth. Kat sini kita ada 4 button untuk control macam playback ataupun pergi ke previous song, next song. Kita ada juga untuk change mode yang mana anda boleh change kepada mode radio. Ini memang ada radio, jadi kalau anda dah bosan dengan lagu kat smartphone ataupun MP3 anda nak tukar ke radio pun boleh. Cuma transmitter radio dia tak berapa kuat dekat sini. Jadi kalau rumah anda dekat dengan bukit ke apa kan, ha, susah lah. Mungkin anda tak dapat lah dia punya frekuensi tu. Untuk bahagian bawah ni pula, okey, kalau anda tengok kita ada 1, 2. Inilah laras dia. Jadi kat bahagian atas ni untuk kawal echo dan kat bahagian bawah ni adalah untuk kontrol dia punya kelantangan mic. Jadi kedua-duanya untuk kawal kita punya mic lah. Yang mana kat bahagian bawah ni kita boleh cucuk mic kalau kita tak nak pakai wireless. Jadi kalau anda ada MP3 atau
ataupun anda ada SD card, anda boleh cucuk kat bahagian USB ni ataupun dekat ni ha SD card dia sedot. Okey, anda boleh dengar lagu lah terus kat sini. Jadi berbalik untuk kontrol ya, yang mana kita ada remote control. Okey, remote control dia nampak macam anda kontrol LED tu kan. Jadi dekat sini pun dia ada function yang sama. Kalau tengok, kita boleh tukar mode, kita boleh on dan off, kita boleh senyapkan, kita boleh pergi previous song ataupun apa next song. Kita boleh kawal volume, kita boleh kawal dia punya lighting dan juga kita boleh kawal dia punya EQ dekat sini. Memang ringan je dia punya kontrol ni dan bagi saya takut terhilang lah. Jadi itu antara fungsi-fungsi asas dia untuk sebuah FlipGear Tango 220. Jadi macam mana pula dari segi bunyi dia? Jadi saya dah cuba dah speaker ni dan saya boleh dengar bunyi dia tu, dia lebih kepada treble berbanding dengan bass. Saya ingat kalau speaker macam ni, dia bunyi bass dia memang sedap lah. Tapi yang ini dia lebih kepada treble. Jadi kalau dia lebih fokuskan treble, dia lebih kepada vokal ataupun speech sebenarnya. Jadi kalau anda suka dengan orang menyanyi ke ataupun bercakap sepatah dua kata je, boleh gunalah yang ini. Kalau nak dengar lagu yang rancak-rancak tu, still okay. Dia punya bass dia still lagi terasa dan gegaran dia terasa. Tapi kalau anda tanya saya sendiri, saya macam kurang gemar dia punya bass ni. Sebab bass dia, dia punya dentuman tu macam kurang kick. Ya, betul. Bunyi dia memang saya rasa macam kurang kick. Anda nak dengar tak? Jom kita dengar sama-sama. Saya akan gunakan mic ni untuk rakap. Jadi apa yang anda rasa tentang dia punya speaker? Dia punya speaker ni still lagi sedap lah bagi saya nak dengar lagu pun. Walaupun dia macam kurang balance antara bunyi-bunyi lain, yang mana dia lebih fokuskan kepada bunyi treble dan juga bunyi bass, tapi bagi saya dia still lagi acceptable lah. Yelah, dia punya speaker ni pun harga dia lebih kurang tak silap saya dalam 120 ke 150. Yelah, lagipun ini merupakan sebuah speaker bajet. Kejap lagi saya cerita berapa harganya. Kelantangan untuk speaker ni ialah sekitar 30, yang mana dia boleh set tingkat 30 je. Tapi dia punya bunyi tu kuat lah selagi anda buka anda punya phone ni sampai volume paling tinggi. Dekat sini pun paling tinggi. Kalau untuk satu bilik darjah dekat sekolah tu kan, rasanya itu boleh tapau lah sebab bunyi dia memang kuat. Tapi kalau untuk dewan sekolah tu, mungkin lah sampai ke belakang tak apa nak dengar sangat. Mungkin separuh pada dewan kot. Diberikan juga mic wireless ni. Nak try tak macam mana bunyi mic dia? Jap, saya cuba. Jadi inilah bunyi echo yang paling rendah. Saya akan tingkat sikit. Okey, kalau dengar agak gemuk sikit. Okey, saya slowkan sikit punya echo. Okey, ini echo dah tak ada. Dijemput Tuan Pengetua sekolah ini untuk memberikan sepatah dua kata. Dipersilakan. Jadi kalau dengar daripada mic ni kan, dia macam kurang sensitif sikit. Kalau saya kena dekatkan dengan mulut saya, baru dia dengar. Kalau saya jauhkan macam ni, dia tak apa dengar dah. Dia kena bercakap dekat macam ni lah. Anda boleh gunakan mic wire ataupun anda boleh gunakan mic lain, tak ada masalah. Tapi kena cucuk dekat bahagian belakang. Dari segi bateri, ikut penggunaan anda. Kalau anda buka terlalu kuat, mungkin tak bertahan lama lah. Tapi kalau anda buka macam saya buka kan, saya buka dia macam kurang daripada separuh, dia lebih kurang 3 jam juga boleh tahan. Lama juga tu. Kesimpulannya, FlipGear Tango 220 ni sebenarnya memfokuskan kepada orang yang suka karaoke. Sebab ialah dia memerlukan speaker yang memang ringan dan boleh bawa ke mana-mana. Dan dia punya jarak antara mic ni dan juga speaker ni ialah lebih kurang 9 meter. Jadi selain pada karaoke, anda boleh guna juga dalam dewan sekolah pun. Sebab dia boleh bergerak sampai 9 meter. Jadi bolehlah anda pusing-pusing dewan sekolah dan anda bercakap. Tapi sekarang tak sekolah pula kan, tak boleh buat apalah. Selain daripada tu, mungkin kalau anda ada macam tarian Zumba dekat Taman Tasik ke dekat mana-mana kan, tapi nak perlukan sebuah speaker tapi tak nak yang berat, nak yang senang angkat dan senang dibawa ke mana-mana saja dan bunyi dia kuat, saya rasa ini antara pilihan yang agak baik dengan bajet dia yang bagi saya dia tak terlalu mahal sangat. Dekat sini macam-macam fungsi yang ada. Selain pada speaker, anda boleh guna dia sebagai MP3, sebagai radio, walaupun transmitter dia macam kurang baik sikit. Anda boleh juga guna untuk bagi sepatah dua kata ke kan. Macam-macam jugalah dia boleh buat kat sini. Dan dia lebih kepada Bluetooth sebenarnya. Kalau nak pasang lagu
daripada phone anda. Okey, just connect dekat anda punya phone dengan yang ini, mana dia ada nama Bluetooth, tak silap saya Tango 220. Anda connect je dan anda boleh play lagu daripada phone. Memang simple. Sambil anda buka lagu dekat phone anda, dan anda boleh karaoke guna mic ni. Kalau tak nak karaoke, nak buat zumba boleh juga, tapi kuatkan paling tinggilah kat sini dengan phone anda. Sebab kalau speaker ni paling tinggi pun dia tak boleh pergi jauh sangat, kena phone pun paling tinggi juga. Jadi untuk harganya, harga asal dia ialah RM199. Kalau tengok dekat Shopee ataupun Lazada. Tetapi saya tengok tak pernah lagi dia jual RM199. Dia jual sekitar RM129, RM149, macam tu lah. Takat saya tengok sendiri, dia bawah RM150. Agak berbaloi juga dengan tawaran dia tu. Kalau anda tak percaya, anda boleh tengok klik kat bahagian bawah ni. Ha, cuba tengok, mana tahu ada promosi sampai RM89 ke RM100 ke. Selain pada link yang saya sediakan kat bawah ni, anda boleh cari juga dekat kedai buku popular pun ada jual ni. Dia sebenarnya banyak juga dia jual kat pasaran, jadi anda kena carilah. Memang bagi saya agak berbaloi kalau anda mahukan speaker dengan bunyi yang agak kuat. Jadi apa pendapat anda tentang FlipGear Tango 220? Adakah anda berminat dengan saya punya review tentang speaker, ataupun saya nak improve lagi? Nyatakan dekat bahagian komen di bawah. Dan jangan lupa komen juga tentang speaker ni. Apa anda rasa? Adakah dia berbaloi nak letak kat rumah? Yalah kan, PKPB kan, duduk rumah je bosan lah. Kita kenalah karaoke kat rumah ke kan. Jadi jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi. Ku merayu, kenapa ku bercinta? Kenapa harus ku pegang janjimu? Sekian lama telah ku simpan rasa ini di hati, baru kini ku mengatakan. Biarpun berjuta rintangan yang melanda, rela ku korbankannya.